KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menonton Bina Upaya Guru bersama saya Nisa K selaku hos anda pada hari ini, dan sebuah lagi episod Bina Upaya Guru kita membincangkan mengenai kemenjadian guru-guru di bilik darjah, sama ada mereka ini golongan pensyarah ataupun yang terlibat di bahagian pentadbiran. Kita nak melihat kemenjadian mereka, guru-guru berkualiti menjadi guru-guru cemerlang. Dan dalam episod yang terdahulu kita telah pun membincangkan tentang laluan guru cemerlang. Jadi hari ini kita akan membincangkan dengan lebih terperinci lagi mengenai laluan kecemerlangan secara fast track ataupun laluan pantas tata cara penilaian GCPC. Dan untuk membincangkan topik ini bersama-sama dengan kita, kita ada tetamu jemputan Tuan Haji Syafruddin bin Haji Ali Husin yang merupakan Ketua Nazir Sekolah Jemaah Nazir Kementerian Pendidikan Malaysia KPM. Terima kasih Cikgu Din sekali lagi bersama-sama dengan kami di Bina Upaya Guru pada hari ini. Kerana sudi bersama-sama dengan kami pada hari ini sekali lagi membincangkan mengenai laluan kecemerlangan guru-guru di Malaysia. Dan hari ini kita nak fokus lebih kepada laluan kecemerlangan secara fast track. Kita nak tahu tata cara penilaian GCPC. Kita sedar bahawa laluan cemerlang ini merupakan satu platform yang besar untuk kita mengiktiraf bakat-bakat ataupun kualiti-kualiti guru, komitmen-komitmen yang mereka curahkan sepanjang berkhidmat. Dan kita tahu ramai guru-guru yang sangat-sangat bagus di dalam mata pelajaran mereka, dalam bidang dan jurusan mereka. Jadi bolehkah dari pihak Cikgu Din sendiri, dari perspektif jemaah Nazir itu sendiri, apa tata cara permohonan, kaedah penilaian yang dilakukan oleh pihak jemaah Nazir untuk pemohon-pemohon menjadi guru cemerlang? Okey, terima kasih Liza. Sama-sama. Seperti mana yang cikgu kata, guru cemerlang ini sebenarnya ialah guru cemerlang, pensyarah cemerlang. Maksudnya mereka yang menjadi guru dan mereka menjadi pensyarah. Mereka boleh memohon guru cemerlang, pensyarah cemerlang. Yang kedua, mereka mesti mempunyai kepakaran mata pelajaran. Yang kedua, mereka mesti mempunyai kemahiran. Dan yang ketiga, mereka mesti mempunyai pengetahuan yang berkaitan dengan kandungan subjek yang mereka ajar dan sebagainya. Itu yang kedua. Yang ketiga, untuk menjadi guru cemerlang, pensyarah cemerlang ini, mereka mesti memohon. Mereka tidak boleh menunggu. Mereka kena memohon. Maka bagi semua manusia akan mengeluarkan iklan pada setiap tahun, mengeluarkan iklan, dan mereka mesti mengisi borang itu. Dan borang pemakuan itu dikeluarkan oleh bagi semua manusia. Dan maka kita buat kali pertama pada tahun 2022 ini, kita menggunakan pautan secara online. Alhamdulillah, itu satu. Jadi memudahkan. Jadi dalam kita nak menilai guru cemerlang, pensyarah cemerlang ini, yang pertama sekali, yang sangat paling penting sekali, ialah kita akan melihat kepada semakan dokumen. Semakan dokumen ini sangat penting. Yang ini sebelum kita menilai mereka. Jadi apabila mereka menghantar permohonan, maka mereka akan terpaksa menghantar bersama dokumen-dokumen. Dan di sini Jemaah Nazir sebagai rusti akan meneliti dokumen-dokumen itu kepada setiap apa yang mereka hantar itu. Yang penting mesti lengkap. Dan satu lagi, perlu mendapat pengesahan daripada Ketua Jabatan. Untuk itu yang pertama. Yang kedua, kita akan memberi peluang kepada calon-calon ini untuk membentangkan tajuk-tajuk mereka yang mereka pilih. Kita akan menghantar kepada mereka 5 tajuk. Mereka memilih sendiri tajuk-tajuk yang mereka ingin bentangkan. Jadi pembentangan itu, jadi kita akan menilai mereka berdasarkan pada pembentangan tajuk mereka yang mereka pilih. Lepas itu yang ketiga, kita akan juga turun ke lapangan dan kita akan melihat kepada pemerhatian-pemerhatian kepada temubual. Kita saja bukan saja akan menemubual mereka, Risa, kita akan juga menemubual rakan sejawat mereka, akan juga pengurus mereka, pentadbir mereka. Dan jadi di situ maka kita akan mendapat 360 darjah dari segi penilaian tersebut. Okey, lepas tu yang akhirnya sekali, yang paling penting sekali ni, Sah, ialah kita akan melihat kepada PDP mereka, iaitu pembelajaran dan pengelajaran, pemudahjaraan.
dalam bilik darjah berdasar kepada standard SKPMG standard 4 kita. Baik, okay. Jadi itu dari segi kaedah penilaian. Jadi kalau macam ni saya tanya tadi, kita juga melihat kepada kriteria penilaian. Pastinya ada kriteria tertentu kan, Encik Budin, yang kita lihat inilah insan yang kita cari, yang selayaknya kita beri sebagai guru cemerlang. Okey, jadi kalau dari segi kriteria ini, macam ni saya tanya tadi cikgu tadi, dia akan kita mula-mula sekali kita mesti melihat kepada markah penilaian berpadu mereka. Mereka mesti mencapai 85% ke atas. Mereka ditiraf ataupun dinilai cemerlang oleh ketua jabatan mereka. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, kita akan melihat kepada akademik. Dari segi ijazah pertama, ijazah kedua, ijazah ketiga. Ada juga yang tanya kepada cikgu, kenapa kita tidak mentiraf ijazah pertama saja? Kerana untuk kemasukan kepada perkhidmatan awam, mereka hanya perlukan ijazah yang pertama saja. Sebenarnya kita di Jemaah Nazir Urus Tia, JPA telah bersetuju jika mereka mempunyai master, mereka mempunyai PhD, maka mereka dapat bonus. Kerana mereka telah berkorban duit mereka, masa mereka, meninggalkan keluarga mereka untuk melanjutkan pelajaran. Jadi sepatutnya itu sebagai satu bonus. Yang ketiga ialah kita melihat kepada pengalaman pengalaman dan juga kepakaran mereka dalam mata pelajaran, supaya kita boleh menganalisa pencapaian-pencapaian yang mereka telah tinggalkan ataupun mereka hasilkan. Dan kita melihat pada sumbangan-sumbangan kompetensi mereka dalam profesionalisme. Kita juga melihat kepada peningkatan-peningkatan profesionalisme. Kita juga melihat kepada anugerah-anugerah. Kita melihat kepada inovasi-inovasi yang mereka lakukan. Dan akhirnya sekali lagi kita akan membuat, kita akan turun ke lapangan untuk menilai mereka. Dan di sini mereka diberi peluang, Nisa, untuk menentukan bila sebenarnya tarikh yang mereka bersedia. Cuma kita ada tempoh dia. Kita akan bagi daripada tempoh, sebagai contoh untuk tahun ni kita bagi daripada bulan September hari itu hingga ke sampai ke akhir tahun lah. Lepas tu kalau katakan kita tak mampu untuk selesaikan pada tahun 2022, kita bagi tempoh 3 bulan yang pertama untuk tahun 2023 untuk kita turun untuk menilai mereka di lapangan. Baik, saya pasti ini adalah satu proses yang sangat lama, sangat panjang dan juga terperinci bagi setiap pemohon untuk kita nilai kriteria mereka. Berapa lama biasanya sesuatu proses itu perlu masa diambil untuk kita selesaikan semua pemohon yang memohon untuk menjadi guru cemerlang, pensyarah cemerlang? Okey, berdasar pada pengalaman cikgu, dia bergantung kepada permohonan. Baik. Jadi sebelum cikgu masuk, permohonan itu tidaklah, perkenalan itu banyak tapi tidaklah sebanyak sekarang. Kerana apabila kita membuat promosi ini, maka berlaku peningkatan. Maka kalau dulu kita boleh selesai dalam masa 3 bulan. Tetapi sekarang ni kita mengambil masa lebih kurang dalam 6 bulan. Kerana kita tak nak bagi peluang, kita nak bagi peluang kalau boleh sebaik mungkin kepada semua pemohon-pemohon kita ini. Tetapi macam cikgu kata tadi, kadang-kadang pemohon-pemohon itu telah ditapis dekat dengan tapisan dokumen. Peringkat saringan lah kiranya. Dekat saringan. Baik. Jadi kadang-kadang mereka tak lepas pun dekat dokumen. Kerana jadi maka mereka tidak termasuk dalam golongan yang kita nilai itu. Baik. Maknanya daripada peringkat penghantaran dokumen itu sendiri telah pun disaring dan ditapis. Telah dikurangkan jumlah, contohnya pemohon 2,000 dikurangkan menjadi mungkin jadi 1,500. Kita akan berbicara dengan lebih lanjut lagi tentang topik ini selepas ini. Kita nak rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Bina Upaya Guru, Didik TV KPM. Kembali menonton Bina Upaya Guru di Didik TV KPM. Masih bersama saya Nisa K dan tetamu jemputan yang mesra kita panggil sebagai Cikgu Din, membincangkan tajuk kita, laluan kecemerlangan secara fast track ataupun laluan pantas tata cara penilaian GCPC. Kita nak teruskan lagi dengan soalan seterusnya, di mana kita melihat pastinya ada isu-isu yang wujud sepanjang penilaian berlangsung, dan apakah isu-isu yang telah pun diatasi, mungkin menjadi orang kata apa dikesan.
kesanan. Dikesanlah kepada guru-guru yang akan memohon menjadi guru cemerlang pensyarah cemerlang ini. Silakan. Okey, okay, terima kasih Zah. Seperti mana yang cikgu tahu, guru-guru cemerlang, pemohon-pemohon guru cemerlang pensyarah cemerlang ini merupakan mereka yang sangat hebat di di institusi pendidikan mereka. Dan tetapi dalam analisis selama cikgu berada 2 tahun di situ, cikgu telah membuat analisis mengapa mereka tidak diperakukan ataupun tidak ditauliahkan, tidak diberi watika sebagai guru cemerlang. Yang pertama ialah dokumen. Jadi kita dapati dokumen mereka tidak tepat dan dilengkap. Jadi kita terpaksa menolak kerana itu peraturan yang telah ditetapkan oleh GPA kepada kita. Itu yang pertama. Yang kedua, tidak memenuhi syarat-syarat khusus dan juga syarat-syarat umum yang kita telah tetapkan. Contohnya mereka tidak melepasi tapisan, mereka sedang dalam keadaan berhutang dan sebagainya. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, yang paling penting juga sekali ialah mereka sebenarnya apabila kita nilai di lapangan, mereka tidak mampu untuk memberi PDP yang berkualiti yang seperti mana yang kita tetapkan di peringkat Jumanazir. Katakan mereka tidak melepasi skor-skor tertentu, mereka, jadi kita anggap sebagai PDP itu tidak sampai kepada tahap yang berkualiti. Yang keempat, yang paling penting juga ialah apabila mereka memilih tajuk itu, tajuk untuk pembentangan, sepatutnya mereka menguasai mereka menguasai tajuk tersebut, dan mereka sepatutnya mendapatkan bantuan, sokongan daripada DC-DC yang telah ada di sekolah mereka dan sebagainya. Okey, itu merupakan antara punca juga. Lepas tu yang keempat ialah yang kita dapati mereka tidak mendapat sokongan yang padu daripada rakan sejawat, daripada ketua jabatan mereka dan sebagainya. Bila kita turun ke lapangan, kita dapati ianya tidak seperti mana yang digambarkan dalam dokumen. Dan yang terakhir ialah kita dapati apabila mereka pemohon-pemohon ini juga kita dapati mempunyai sebenarnya keadaan-keadaan yang menyebabkan mereka tidak boleh diperakukan seperti mana mereka ada sebenarnya dalam siasatan. Walaupun dalam dokumen mungkin mereka tidak termasukkan, tetapi perkara itu dapat dibuktikan ataupun dapat diverifikasikan apabila kita turun ke lapangan. Baik, Cik Gudin ada sebutkan tadi mengenai isu PDP yang tidak mencapai kualiti yang ditetapkan oleh pihak Jemaah Nazir. Jadi apakah isu-isu sebenar PDP yang menyebabkan guru-guru ini tidak melepasi standard yang diperlukan untuk memohon menjadi GCPC? Jadi bila cikgu dapati, cikgu meminta Rustia membuat analisis, dan analisis itu dapati ada 2 tempat mengapa mereka tidak memenuhi standard 4 SKPNG yang kita tetapkan. Yang pertama ialah dekat 4.2. 4.2 ini guru mesti menjadi pendorong emosi dan juga minda. Jadi kita nak supaya bukan sahaja mereka mengajar kandungan, tetapi mereka juga mestilah mencetuskan, mendorong minda, emosi murid-murid mereka. Okey, itu yang pertama. Jadi kita dapati di situ ada sedikit kekurangan di kalangan guru-guru yang tidak berjaya ini. Dan yang kedua ialah 4.6, iaitu guru murid sebagai pelajar aktif. Kita sebenarnya di Kementerian Pendidikan ini, kita mengharapkan di dalam bilik darjah, guru hanya sebagai fasilitator. Guru hanya sebagai pembimbing yang minimum. Pelakon utama ialah murid-murid. Kita nak mereka aktif, mereka bekerjasama, berkolaboratif, mereka memukakan idea dan sebagainya. Jadi mereka menanyakan soalan dan sebagainya. Jadi kita lihat di sini kadang-kadang PDP yang kita harapkan berlaku seperti mana yang kita telah standard itu tidak berlaku. Jadi kebanyakan guru masih lagi menjadi pelakon utama dalam bilik darjah. Di mana kita ingin melihat murid-murid menjadi pelakon utama. Cikgu dia juga ada sebutkan tentang apabila turun ke lapangan tidak mendapat sokongan padu daripada rakan sejawat. Jadi bagaimana seseorang guru itu patut menjadi guru yang baik di sekolah supaya ianya juga kawan-kawan yang lain pun macam, oh saya yakin dia boleh jadi guru cemerlang dan menyokong. Ini pengalaman cikgu Nisa. Cikgu sangat setuju dengan soalan itu. Sebenarnya apabila mereka, cikgu kata tadi, antara kriteria umum dan khusus, salah satunya ialah komunikasi. Jadi sebenarnya guru cemerlang ini dia mesti mempunyai komunikasi dua hala. Satu, dia mesti mempunyai suri teladan, dia menjadi suri teladan kepada murid.
dan juga kepada rakan-rakan sejawat mereka. Jadi kepakaran mata pelajaran mereka sepatutnya dikongsi dengan rakan-rakan mereka. Yeah. Jadi kadang-kadang ada sangat sedikit. Bilangannya kadang-kadang guru kita bergerak secara silo. Tidak bukan sebagai dalam satu pasukan. Katakan dia panitia bahasa Inggeris sebagai contoh. Bahan-bahan dia tidak dikongsi dengan tidak rakan-rakan. Ya, amalan-amalan terbaik yang dia ada dia juga simpan untuk mereka. Sedangkan untuk menjadi guru cemerlang kita akan menggunakan mereka dalam banyak platform-platform untuk kementerian pendidikan. Kita memerlukan sumbangan mereka. Ya, termasuk dalam TV Didik ini. Baik, saya percaya sebenarnya apabila kita berkongsi sesuatu kepakaran atau idea, mungkin ada idea lain yang disumbangkan boleh menjadikan sesuatu idea ataupun amalan terbaik itu menjadi lebih baik. Saya sangat-sangat setuju di mana apabila kita bekerja di bawah satu institusi kan Cikgu Din, kita bukanlah bekerja seorang diri. Terlibat dengan ramai orang dan itu juga akan memberi kesan kepada sesi PDP dengan murid-murid. Sebelum kita teruskan dengan soalan-soalan yang lebih lanjut, kita nak rehat seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana, kembali selepas ini di Bina Upaya Guru Didik TV KPM. Terima kasih masih menonton Bina Upaya Guru di Didik TV KPM. Masih lagi membincangkan topik laluan kecemerlangan secara fast track ataupun laluan pantas tata cara penilaian GCPC. Saya percaya banyak permohonan yang diterima saban tahun untuk mereka yang memohon menjadi guru cemerlang ataupun pensyarah cemerlang. Jadi mungkin Cikgu Din boleh perincikan lagi mengenai tren permohonan guru cemerlang mungkin 3 tahun kebelakangan ini. Okey, Nisa, terima kasih. Cikgu, cikgu nak cerita sikit. Baik. Sebelum cikgu jadi ketua nazir sekolah, cikgu berada di negeri. Cikgu ialah sebagai pengarah negeri. Kita memang sentiasa membuat promosi untuk permohonan GCPC ini. Dan kita melakukannya secara secara intensif. Melakukan ini supaya guru-guru kita merebut peluang untuk jadi GCPC ini. Dan alhamdulillah bila cikgu jadi ketua nazir sekolah, kita nampak ada perubahan kepada permohonan itu. Kalau pada tahun 2019 kita ada 801 saja permohonan dan kita menilai seramai 584 orang. Lepas itu pada tahun 2020 kita ada 818. Kita menilai mereka 493 saja. Pada tahun 2021 kita ada permohonan 1485. Dan kita menilai 993 orang. Dan pada tahun ini kita ada 1699 orang. Jadi kita akan menilai lebih kurang dalam 900 orang, insyaAllah, berdasarkan pada mereka yang telah melepasi syarat dan sebagainya. Jadi kalau kita lihat trend itu telah telah berubah dengan begitu ketara. Betul, sekali hasil daripada kerjasama semua pihak, termasuklah TV Didik Kementerian Pendidikan, kerana sentiasa membuat promosi dan sebagainya. Dan kita telah menggunakan media-media sosial. Kerana kita lihat cikgu-cikgu kita sebenarnya dalam generasi yang berbeza. Betul. Dengan zaman cikgulah. Zaman saya pun sama. Jadi maknanya mereka lebih suka dengan menggunakan secara online dan sebagainya. Jadi maka borang permohonan juga telah bertukar, secara online. Jadi kalau kita lihat daripada ini, apabila kita nilai, walaupun kita nilai mungkin 900 lebih, tetapi bukan semuanya akan diperakukan. Kerana akhirnya kita menyerahkan perkara ini kepada bahagian semua manusia yang mesti ada mempunyai tapisan-tapisan yang tertentu. Jadi akhirnya kita akan menerima sejumlah berapa yang diiktiraf sebagai guru cemerlang, sekolah cemerlang. Pastinya ada beberapa peringkat daripada saling awal, daripada detik mereka menghantarkan permohonan, dokumen mereka itu pun telah ditapis kepada jumlah yang lebih kecil, lebih kecil, lebih kecil. Satu proses yang bukan mudah. Cikgu Din setuju tak dengan pendigitalan dalam bidang pendidikan ini sebenarnya membantu lebih ramai guru untuk menunjukkan lebih bakat mereka, mungkin menunjukkan lebih banyak inovasi, mungkin daripada situ kita dapat lihat peningkatan permohonan menjadi GCPC ini. Cikgu, cikgu sebenarnya yang berhormat Menteri Kanan kita memang sangat mementingkan pendigitalan. Bahkan dasar pendidikan pendigitalan akan ada insyaAllah dalam masa yang terdekat ini. Jadi apabila kita telah terlibat dengan digital ini, maka kita dapati kecenderungan guru-guru muda, guru-guru yang mungkin pertengahan dalam 40-an, mereka ini terdedah dengan teknologi ICT daripada awal usia, awal usia perkhidmatan mereka. Berbeza dengan cikgu.
cikgu dah berkhidmat 10 tahun barulah cikgu didedahkan dengan ICT dan sebagainya. Jadi itu satu. Jadi satu perkembangan yang baik, dan cikgu juga lihat disebabkan mereka mempunyai platform-platform mereka sendiri. Mereka ada YouTube, mereka ada blog mereka, mereka ada laman sesawang sendiri. Jadi kesan daripada itu, ini memudahkan mereka untuk mengumpulkan dokumen-dokumen sebagai pembuktian kepada permohonan mereka. Jadi masa kita mendapatkan dokumen daripada mereka pun, kita pun rasa bimbang, takut storage kita tidak cukup. Tapi tidak alhamdulillah cukup. Tidak cukup, tapi alhamdulillah kerana guru-guru kita ni telah didedahkan dengan teknologi ini sebagainya, mereka telah membantu kita dalam ini. Jadi cikgu sangat setuju. Cikgu sangat setuju kerana kita lihat guru-guru yang hebat ini sebenarnya mereka mempunyai inovasi-inovasi dalam tindakan mereka. Betul. Saya percaya ramai guru-guru di luar sana yang punya idea-idea baru yang mereka ingin kongsikan kepada murid-murid di sekolah, malah kepada semua pengikut di platform media masing-masing. Cikgu tambah sikit. Kebanyakan mereka yang memohon ini, mereka ialah mereka yang telah memenangi anugerah. Anugerah sama ada peringkat negeri, peringkat kebangsaan, peringkat antarabangsa. Jadi permohonan mereka juga mengikut grade. Kalau katakan permohonan untuk grade yang lebih tinggi, katakan grade kelas C, grade kelas B, maka kita memang mensyaratkan mereka mesti ada memenangi anugerah-anugerah di peringkat antarabangsa. Kalau mereka berada di grade 44, 48, kita hanya mensyaratkan supaya mereka memenangi anugerah di peringkat kebangsaan. Jadi ada beza di situ. Jadi kalau mereka grade kelas C ini, memang kebanyakan mereka merupakan calon-calon kita yang telah dinobatkan di peringkat antarabangsa. Betul. Pendek kata, sekali lagi KPM menyediakan ruang dan peluang untuk mereka menunjukkan bakat, dan kita mengiktiraf bakat serta komitmen guru-guru di Malaysia ini. Baiklah, sebelum kita akhiri episod kita pada hari ini, saya ingin minta Cikgu Din kongsikan apakah kesimpulan ringkas terhadap topik kita. Mungkin hasrat Cikgu Din kepada semua yang bakal memohon guru cemerlang, pensyarah cemerlang di luar sana. Okay. Cikgu, sebenarnya cikgu begitu berharap. Cikgu berharap satu hari Kementerian Pendidikan dapat memenuhi kota-kota yang telah ditetapkan. Sebenarnya GCPC ini ada kota dia. Sebagai contoh, ini bukan yang sebenar. Katakan mereka memberi kota kepada kita 15,000 untuk kita penuhi berdasarkan pada grade-grade tertentu. Jadi kita hasrat cikgu, akhirnya kota-kota ini telah dipenuhi dengan permohonan-permohonan daripada guru-guru tersebut, maka kita boleh berunding dengan GPA untuk memohon kota-kota tambahan. Itu yang pertama. Yang kedua, cikgu mengharapkan supaya guru-guru kita ini merebut peluang ini, kerana mereka merupakan yang telah berada di grassroot, di lapangan, yang sebenarnya terlibat dengan perubahan-perubahan dalam PDP, inovasi di peringkat grassroot ataupun di peringkat lapangan. Jadi kalau mereka tidak memohon, maka ini merupakan satu kerugian, kerana mereka tidak akan terlibat dalam pengurusan pentadbiran, tetapi mereka akan kekal dalam bilik darjah. Mereka akan terus bersama dengan murid-murid mereka. Mereka tidak perlu bertukar, dan mereka tidak lagi perlu untuk membuat program-program yang besar seperti mana sebelum-sebelum GCPC diperkenalkan. Jadi cikgu mengharapkan mereka merebut peluang ini. Pendek kata, rebutlah peluang yang disediakan oleh pihak Kementerian Pendidikan Malaysia, supaya kita dapat buktikan kepada semua guru-guru di Malaysia ini, guru-guru yang berkualiti. Kemenjadian murid juga berkualiti. Baiklah, terima kasih kepada tetamu jemputan kita pada hari ini, iaitu Tuan Syafruddin bin Haji Ali Hussein, yang merupakan Ketua Nazir Sekolah Jemaah Nazir Kementerian Pendidikan Malaysia, sudi bersama-sama dengan kita di Bina Upaya Guru. Terima kasih penonton Didik TV KPM. Teruskan menonton saluran Didik TV. Saya Ini Sakir. Terima kasih. Kita jumpa lagi. KPM.